dekat sini apa aja yang nak-nak, semuanya ada. So jangan risau. Semua cantik-cantik. Cantik, Mami. Kalau Daddy sakit, kenapa Mami dengan Nadia boleh keluar jalan-jalan? Kau tipu aku, Johan. Kau tipu! Hey, Marka dah telefon. Silakan. Hello, Zayang. B? Ada apa? Mami pingsan. Kat mana? Okey. Alright. Puan, nampaknya semua okey, tak ada masalah. InsyaAllah semuanya selamat. Alhamdulillah. Doktor, macam mana keadaan Puan Mariana? Sebenarnya Puan Mariana tak ada masalah. Dia cuma mengalami tekanan darah rendah. Itu yang menyebabkan dia mudah hitam ataupun pengsan. So kalau tak ada apa-apa lagi, saya minta dia dulu, Puan. Terima kasih, Doktor. Sama. Terima kasih, Doktor. Ya, sama. Mami. Mami okey? Okey, okey, okey. Okey. Jangan risau, eh. Kejap lagi Johan datang sini. Mami nak air? Mami pening saja. Tak apa. Tak baik betullah mak mentua awak ini. Dah ada menantu elok-elok, tetap juga nak ceraikan you dengan Johan. Mak dia memang tak boleh terima ai. Ai faham dia memang bencikan ai. Cuma Johan tu, dia langsung tak fikirkan pasal ai dengan Aidil. Sabarlah Farah. Jadi sebab ni ke you datang nak jumpa ai? Tak, sebenarnya ai ingatkan nak apply loan dari bank you. Tapi lepas apa dah jadi, ai cancel. You nak apply loan ke? Berapa? Tak. Lupakan niat saya itu. Tak jadi. Kita pergi makan saja. Okey? Dia cakap Johan dah on the way. Mami. Ya Allah. Mami okey tak? Farah. Dia serang Mami tadi. Farah? Biarlah, Johan. Dia nak sangat tengok Mami ini mati agaknya. Nak buat macam mana, Johan? Kalau orang dekat luar sana itu tak puas hati dengan Mami,
Apa salah Mami, Johan? Apa salah Mami? Sampai dia nak buat Mami macam ni. Doktor cakap tekanan darah Mami rendah. Mami tak rasa macam tu. Sebab sebelum ni Mami elok aja. Semua ni pasal perempuan tu, Johan. Pasal perempuan tu, macam-macam benda Mami nampak tadi. Doktor apa yang dia tahu? Habis-habis pun masuk drip. Itu aja. Farah nampak Nat dengan Mami. Tiba-tiba je dia datang serang. Farah buat macam tu? Mami nampak takut sangat. Tiba-tiba Mami pingsan. Doktor kata apa? Doktor cakap tekanan darah Mami rendah. Tapi Daddy, takkanlah doktor nak cakap Mami kena buat. Semua ni salah Johan, Daddy. Dahlah Johan. Mami pun okey kan? Pasal nak jumpa Mama Nat tu, kita postpone dulu lah, Daddy. Kita tunggu sampai Mami sihat. Tak payah. Kita teruskan aja. Ya, Mama. Mari sini jap. Aidil, puasa tak lama lagi tau. Nanti Aidil cuba puasa penuh, okey? Mama bagi duit raya tak? InsyaAllah Mama bagi. Tapi kalau Aidil nak duit raya banyak sikit, tak boleh puasa je tau. Aidil kena pergi solat tarawih sekali. Aidil pergi sorang-sorang? Tak, Mama ikut sekali. Adil, masuk dalam bilik. Papa nak cakap dengan Mama. Awak buat apa kat sini? Apa yang awak dah buat dengan Mami? Saya tak buat apa-apa. Jangan tipulah, Farah. Mami dengan Nadia dah bagi tahu semuanya. Awak serang Mami kan, Farah? Dah berani awak sekarang, eh? Itu semua fitnah. Fitnah apa? Kalau dah sampai dua kali Mami pengsan sebab awak. Hei Farah, awak tu dah lah tak pakai tudung. Lepas tu curang, derhaka dekat suami. Awak tu penipu. Daddy sakit konon. Kalau Daddy sakit, kenapa Mami keluar nak pergi shopping dengan Nadia? Saya penipu. Awak tu yang penipu. Kata je tak ada duit. Tapi sebenarnya banyak duit. Dan kawan-kawan awak semua boleh tolong. Saya minta sikit pun nak berkira. Berkira? 50,000 tu banyaklah, Johan. Awak ingat lepas awak tipu saya, saya akan terus jadi bodoh. Papa! Jangan buat Mama Aidil. Pergi. Tapi Aidil. Aidil. Keluar dari rumah saya sebelum saya telefon polis. Awak dah serang kami. Serang? Siapa serang? Eh, ini rumah saya jugalah. Ada yang lebam-lebam? Ada yang kena pukul? Tak ada. Eh, Farah. Saya ada bukti resit dari klinik yang awak dah serang Mami. Awak dengar sini. Saya datang ni nak bagi awak warning. Pastikan awak datang bila mahkamah panggil awak. Saya dah daftar dah pun.
Awak tu yang kena pastikan awak datang kat mahkamah nanti. Saya akan tuntut segala hutang awak pada saya. Dan kalau awak tak bayar, saya akan pastikan awak masuk penjara. Keluar! Keluar dari rumah saya sekarang! Pergi! Mami dengan Nadia ni nak pergi mana pula? Mami nak temankan Johan pergi mahkamah lah. Tak payahlah Mami. Johan boleh pergi sendiri. Lagipun takut Mami nampak Farah nanti lain pula jadinya. Mami dah baca Yasin dengan ayat kursi sejak malam tadi. InsyaAllah, Mami okey. Betul ni Mami? Betul. You pun nak ikut juga? Kenapa? Tak boleh ke? I nak dengar sendiri you lafazkan cerai pada dia. Bangun. Duduk. Di hadapan Tuan Hakim Tuan Samsuri bin Ahmad di dalam Mahkamah Rendah Syariah Gombak Barat, apabila kes disebut, sila ke hadapan. Bagi kes saman bernombor 10008054017820014, plaintif Farah binti Amran, defendant Johan bin Zulkifli, sila ke hadapan. Plaintif, anda tahu permohonan anda hari ini? Saya memohon pengesahan cerai. Defendant, anda dah terima saman? Sudah, Yang Arif. Betulkah apa yang tertulis dalam dokumen itu? Betul, Yang Arif. Saya dah pun ceraikan isteri saya 2 minggu yang lalu. Kami dah tak ada persefahaman langsung. Jadi saya mohon pengesahan cerai ini diteruskan, Yang Arif. Bismillahirrahmanirrahim. Mahkamah mensabit lafaz talak dibuat secara tulisan oleh defendant pada 15 April 2014 jam 12.30 tengah malam. Adalah sah dan menjatuhkan talak. Maka mulai tarikh dan waktu itu, tertalaklah plaintif dengan talak satu kali pertama berjumlah satu kali secara talak rajini dengan beridah selama 3 kali suci. Mahkamah memerintahkan perceraian ini didaftarkan di Pejabat Agama Daerah dan surat perakuan nikah ini dibatalkan. Padamu ku bersujud.
sayang, Arif. Syukurlah anak Mami dah bebas dari perempuan itu. Hmm? Mami nak buat doa selamat untuk Johan. Sekali kita sambut puasa. Okey? Are you happy? Happy sangat. Hmm. Mami pun lega. Tenang jiwa Mami. Hey, before you come up, see if there's anything else worth saying. Mama? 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 Sayang? Mama dengar tak apa Aidy cakap ni? Mama tak perasan tadi. Aidy cakap apa? Bila Papa balik, Ma? Aidy rindu Papa, ya? Nanti Mama kau Papa, ya? Tanya Papa bila Papa free untuk jumpa Aidy. Papa dah tak sayang Aidy kot. Aidy naik atas dulu, ya, Ma? Engkau ni kejap jadi, kejap tak jadi. Apa cerita ni, bro? Aku tengah tak cukup duit, Bob. Kau pinjamlah Kak Farah. Aku dengan Farah dah bercerai. Cerai? Bila? Kau biar betul? Dah 2 minggu dah. Abang kau? Kepala aku ni tengah kusut ni, Bob. Mana aku nak cari duit untuk aluminium sheet kau? Mana nak cari duit untuk majlis aku? Aku ingat aku boleh gunakan duit untung dari bisnes kita untuk majlis kahwin aku. Tak, sekarang ini kau nak pakai berapa banyak? RM30,000. RM10,000 untuk hantaran, RM20,000 untuk majlis. Ni tak termasuk duit untuk barang-barang hantaran tau. Alah, apa susah? Kau gunalah kredit kad. Tak pun kau buat loan dekat bank ke, dekat Along ke, pinjam RM100,000 terus. Kau dapat untung daripada supply ni, kau settle lah semua. Apa susah? Pandai juga otak kau, eh? Kau otak lah. Sekarang ni macam mana? Kau okey ke tak okey? Kalau kau okey, aku nak call kontak aku. Okey je lah. Macam ni lah, Johan. Nat, bila Johan nak bagi duit untuk belanja kahwin ni? Majlis tinggal beberapa minggu je lagi ni. Satu apa pun tak ada. Mama risau tau. Nak tahu. Besok lama. Bukannya ada bank buka malam-malam buta ni.
Baju kahwin tak tempah lagi. Kad jemputan tak tahu bila nak hantar. Barang-barang hantaran pun tak beli lagi tahu. Besoklah, Ma. Khusus kahwin dah pergilah? Belum. Nantilah Nat dengan Johan bincang esok. Nat, kalau minggu ni Mama tak dapat apa-apa daripada Johan, Mama tak izinkan Nat kahwin dengan Johan. Faham? Mama? RM30,000? Kak. Lepas kahwin, Johan bayar balik. Johan ada bisnes tau. Supply barang untuk ambulans. Kalau Kak tak percaya, Johan boleh tunjukkan order dia. RM30,000 tu banyak tau, bukannya sikit. Alah, akak cash business apa? Takkan tak boleh tolong sikit? Memanglah masuk cash hari-hari. Tapi akak dengan abang kena bayar sewa, bayar gaji kerja, nak buat modal. Okey. Berapa akak boleh kasih Johan pinjam? Johan tetap nak pakai duit ni. Peliklah dengan kau ni. Bukankah selama ni kau buat bisnes? Takkanlah tak ada duit langsung. Akak, kalau akak tak boleh tolong, tak apa. Tak payahlah tanya macam Johan ni buat salah. Bosanlah. I boleh tolong dulu. Berapa banyak I boleh tolong? I boleh cuba dapatkan sponsor untuk majlis kita. I cuma siapkan duit mas kahwin, hantaran dan sikit duit belanja. Boleh ni? Itu yang saya tak dapat sediakan sekarang. Saya cuma terfikirkan satu saja. Saya rasa kita tangguhkan je dulu majlis kita. Mungkin sampai akhir tahun ke, sempatlah saya kumpul duit. B, saya lagi sanggup kita buat majlis yang simple daripada kita tangguhkan. Macam inilah, B. Kita nikah dulu, kita sanding kemudian. Lagipun, takkan you nak duduk rumah mama ke rumah mami ke? I nak kena sediakan rumah untuk kita, kan? Asalkan kita halal dulu, Vi. Okey, kasih I bincang dengan mami dulu. Jom, kita jumpa mami. Alhamdulillah, banyak juga. Sebab tu Umi nak kena buat daripada sekarang. Kalau tak, masa bulan puasa nanti kelang kabut. Dia nak sembahyang, nak pergi mengaji. Umi cookies? Jadi, Umi cookies ni Umi punyalah? Farah pernah beli ke? Pernah. Sedap, Umi. Farah selalu beli. Umi saja je buat. Sebab tu kena buat awal-awal daripada sekarang. Sebab Umi selalu buat seorang-seorang. Tak ada pembantu. Maafkan Farah, Umi. Tapi sekarang ni Farah ada. Nanti Farah boleh tolong Umi. Ataupun Farah boleh tolong carikan pembantu untuk Umi. Farah boleh bayar dia. It's okay. Tak payahlah. Farah simpan duit Farah tu sebab Farah lagi perlukan duit lepas ni. Umi, Farah dah hilang 8 tahun dengan Umi. Biarlah Farah tolong Umi. Ya? Kalau Umi izinkan. Bila Umi dapat duit jualan Umi nanti, Umi akan bayar balik dekat Farah. Tak payah, Umi. Anggap jelah ni semua hadiah dari Farah.
Aidil dah tahu pasal Farah dengan Johan? Dah. Tapi dia dah mula tanyakan Johan. Tak bawa dia jumpa Johan ke? Dia dah tukar nombor telefon. Mungkin dia tak nak jumpa kami lagi. Habis tu? Bila nak bersanding? Kami dah bincang. Kalau nak buat majlis besar-besaran, kena tunggu hujung tahunlah, Mami. Tapi kalau nikah, tetap jalan lepas raya ni. Itulah. Nak sangat majlis besar-besar. Nak jemput sampai 1,000 orang kau tu. Nasib biasa dah lah. Okey. Mami okey je. Tapi majlis sanding tu mesti buat cuti sekolah pertengahan tahun. Boleh? Itu pun dah okey, Mami. Nak juga. Bolehlah. Buat persiapan untuk nikah dulu. Ini resipi istimewa Umi. Umi akan buat kalau ada order saja. Farah suka? Suka, Umi. Stop. Lembut. Farah usahakanlah. Kesian Umi tengok Aidil tu. Takkan masalah Farah dengan Johan dia pula jadi mangsa? InsyaAllah, Umi. Farah pun tak pernah cerita benda yang tak baik pasal Johan pada Aidil. Farah tanyalah kawan-kawan Johan tu. Takkanlah dia orang tak tahu Johan tu kat mana. Umi, Farah tak kenal pun kawan-kawan Johan. Kenal seorang jelah. Bob. Dah tanya Bob? Belum. Johan, tak ke mana ini? Taklah, Daddy. Kenapa? Daripada tengok TV itu, baik ikut Daddy pergi masjid. Daddy ada benda ke nak cakap dengan Johan? Tadi Daddy bincang dengan Mami pasal hal kahwin Johan tu. Kenapa? Mami marah ke sebab Johan tangguhkan majlis bersanding tu? Marah tu tidaklah. Cuma dia tak setuju aja. Ai sebenarnya tak suka tahu Zul buat majlis macam ni. Dah berbulan nikah, baru nak bersanding. Pengantin dah basilah. Macam orang tak ada duit aja. Ai. Tadi you juga yang setuju kan? Nadia kan ada tadi you. Takkanlah I nak marah Johan depan dia. Malaslah. Hai. Sejak bila pula you pandai malu dengan perangai you sendiri ni? Selalu you marah I depan orang selamba aja. Zul, please lah. Jangan nak mula eh. Pakai jelah duit you dulu. Untuk apa? Zul, untuk majlis Johan dah. Apa hal pula nak pakai duit I? Dia yang nak kahwin, suruh dia pakai duit dia lah. Lagipun kalau nak pakai duit I, nak buat majlis menunjuk kat orang, forget it. You ada duit kan? Pakai duit you. Zul, sebab itulah I nak bincang dengan you ni. I cakap elok-elok dengan you ni. Kita pakailah duit kita dulu. Tolong Johan. Dah selesai majlis besok, kita suruhlah dia bayar balik. Berapa you nak?
Sebab itu saya sayang you, Zul. Plastik sana. Daddy dengan Mami akan pinjamkan pada Johan RM50,000 untuk kahwin. Tapi kena bayar balik tau. Betul ke ni, Daddy? Alhamdulillah. Johan janji akan bayar balik. Bila Daddy nak bagi duit tu? Besoklah. Kita bayar deposit dewan dengan barang yang kita nak pakai. Oh. Johan ingat kalau Daddy bagi duit tu, Johan nak gunakan untuk modal bisnes Johan. Daddy jangan risau. 2 minggu je Johan dapat balik duit tu. 200%. Johan boleh bayar balik Daddy dengan Mami. Itu pulang pada Johanlah. Apa yang Daddy buat semua ni pasal Mami tau. Satu perkara lagi, Johan. Walaupun dah kahwin dengan Nat nanti, tanggungjawab pada anak tu jangan lupa. Alah, Daddy. Aidil tu bukan anak Johan. Tak payah risaulah, Daddy. Kalau budak tu bukan benih Johan sekalipun, takkanlah sikit rasa sayang tak ada? Ha? Daripada kecil kan Johan jaga dia, kan? Alah, mak dia kan ada. Dahlah, Daddy. Aida rindukan papa, ya, sayang. Sebenarnya, mama pun rindukan papa. Tapi papa tak nak kita cari dia, sayang. Aida kena banyak bersabar. Aida kena bersabar. InsyaAllah, kalau Allah izinkan, kita jumpa papa, ya. Cantik juga kek lapis buat macam ni. Oh, dia buat macam ni. Apa bahan-bahan dia ni? 200 gram mentega. Itu buat dia apa? Alhamdulillah, Ma. Kenapa? Johan baru teks. Kejap lagi dia datang. Dia nak buat apa datang sini? Ha? Malaslah Mama nak jumpa dia. Suka berdolak-dalih. Tantah dulu bercerai pun sebab panggil dia macam tu. Kenapa Mama cakap macam ni? Nak belum habis cakap lagi. Mama dengarlah dulu. Johan nak datang. Bawa duit belanja kahwin. Ya ke? Lagi satu dia cakap. Dia cakap apa? Saya takkan tangguhkan majlis ni nanti. Kita akan buat majlis nikah dengan sanding pada hari yang sama. Tapi semalam dia cakap. Semalam lain. Hari ini lain.
dan memang rezeki kita nak kahwin. Alhamdulillah. Jadi sekarang kita dah boleh buat persiapan kahwin, Bi? Pasal majlis kahwin tu, insya-Allah Hanti tak risau. Yang penting tu, khusus nikah, tarikh nak nikah, benda-benda macam tu lagi penting, Johan. Insya-Allah. Hanti janganlah risau. Saya akan segerakan urusan tu. Minumlah. Terima kasih, Hanti. Kejap, kita duduk sekejap. Bi, I ada good news. Apa dia? You tahu tak magazine yang I Sajin model tu? Ha? Dia nak sponsor wedding kita. Betul ke dia nak sponsor? Belum lagi. Nanti I bincang dengan dia orang. Kalau dah confirm, I bagi tahu you, okey? Lagi banyak sponsor lagi bagus. Jimat sikit duit I. You ni. Tak apalah, Bi. Kita berhabis sekarang ni. Yang penting, Mami dan Mama happy. InsyaAllah. Nanti Allah ganti balik duit kita. Bi, you tunggu sekejap boleh tak? I nak pergi toiletlah. You nak ikut sekali tak? Tak apalah. I letihlah nak jalan ni. I tunggu sini je. Okey. Tunggu sekejap, eh?